Terima kasih Nur Laila di Angkasa Puri. Assalamualaikum dan salam satu Malaysia. Kementerian Pembangunan Wanita, Keluarga dan Masyarakat meminta Taman Asuhan Kanak-kanak atau TASKA di negeri ini terutamanya di daerah serian supaya mengambil langkah berjaga-jaga susulan daripada jangkitan wabak rabies atau penyakit anjing gila. Menterinya Datuk Seri Rohani Abdul Karim menjelaskan petugas TASKA perlu memaklumkan kepada ibu bapa atau penjaga kanak-kanak tersebut sekiranya mereka menunjukkan simptom-simptom seperti jangkitan rabies untuk dirujuk ke klinik kesihatan berdekatan. Kita akan maklumkan bahawa semua taska kita untuk berjaga-jaga saya akan maklumkan kepada bahagian kanak-kanak sebab saya nampak dia ada umur lima tahun, ni macam you know, age tu lah, eh? age taska dan sebagainya. Tapi sekolah rendah pun semua memainkan peranan untuk kita berjaga-jaga. Ya, khususnya di kawasan terbabit. Beliau walau bagaimanapun menjelaskan belum ada keperluan untuk mengeluarkan arahan bagi penutupan sementara taska setakat ini. Menteri itu turut menasihatkan kanak-kanak supaya mengambil langkah berwaspada dan tidak melakukan provokasi terhadap anjing, terutamanya anjing liar yang boleh menyebabkan mereka diserang haiwan tersebut. Ini kerana berdasarkan tiga kes jangkitan rabies yang dilaporkan, kesemuanya melibatkan kanak-kanak. Datuk Seri Rohani ditemui pemberita semasa melawat kanak-kanak perempuan berumur 7 tahun yang disahkan dijangkiti wabak rabies dan kini masih dirawat di unit rawatan rapi Hospital Umum Sarawak. Beliau berkata kementerian itu bersedia untuk memberikan kaunseling kepada ibu bapa kanak-kanak tersebut namun beliau merasakan ia bukan keutamaan ketika ini kerana apa yang lebih penting ialah tumpuan kepada anak mereka selain ibu kanak-kanak tersebut yang sedang dalam proses berpantang selepas melahirkan anak lima hari lepas sebanyak 17 buah projek di bawah dana program transformasi luar bandar telah diluluskan oleh kawasan Dewan Undangan Negeri Kuala Rajang bagi tahun 2017. Menurut Menteri Muda Perancangan Bandar, Pentadbiran Tanah dan Alam Sekitar, Dato' Lin Talif Saleh, kesemua projek tersebut sedang dan bakal dilaksanakan dengan kos keseluruhan 5 juta ringgit jelasnya 2.5 juta ringgit diperuntukkan untuk projek-projek di zon Tanjung Manis manakala 2.5 juta ringgit diagihkan untuk projek di zon Sarike Jelasnya tahun ini beberapa dewan terbuka untuk sekolah-sekolah akan turut dibina menjadikan kesemua sekolah di dalam bandar Sarike bakal mempunyai dewan terbuka sendiri. Beliau ditemui media selepas menghadiri Majlis Ramah Tamah Aidilfitri dan perasmian dewan terbuka di SK Abang Haji Matahir di Sarike. Dewan yang menelan belanja RM250,000 itu merupakan salah satu projek di bawah dana RTP. Dalam pada itu, beliau memberitahu beliau memantau sendiri kesemua pelaksanaan projek RTP di kawasannya. Saya juga mempunyai satu tim yang khusus, yang tim yang pakar dalam pementauan projek, projek development untuk memastikan projek itu dijalankan mengikut kos dan mengikut jadual. Pembinaan projek Jabatan Batang Semarahan berada pada tahap memberansang walaupun dilaporkan mengalami sedikit kelewatan. Ahli Dewan Undangan Negeri Muara Tuang, Dato Idris Buang, tanpa mendedahkan masalah yang menyebabkan kelewatan tersebut bagaimanapun, yakin projek tersebut akan disiapkan tidak lama lagi. Saya mendengarkan ada sedikit kelewatan tetapi apapun, Ayah uh, telah dikatakan mencapai satu tahap yang boleh katakan pemeransangkan lah. Ya. Tambahnya, beliau belum mendapatkan laporan atau taklimat mengenai permasalahan projek bernilai lebih RM93 juta ringgit itu yang telah dimulakan awal tahun 2016. Datuk Idris Buang ditemui pada Majlis Rumah Terbuka Raya yang berlangsung di Markas Operasi Dun Muara Tuang di Kota Samarahan. Projek Jambatan Batang Samarahan sepanjang 774 km merentangi Sungai Batang Samarahan menghubungkan Kampung Baru dengan Kampung Tambik itu dijangka siap awal tahun depan. Kami memohon maaf di atas gangguan teknikal sebentar tadi. Padah mengugut untuk membunuh ibu kandung sendiri, Mahkamah Majlis Serian Khamis lalu menjatuhkan hukuman penjara enam bulan terhadap seorang anak berumur 28 tahun mengeluarkan perintah Hakim Majlis Serian Marutin Pagan Selepas meneliti bukti ke atas tertuduh, Mahkamah Pemerintah tertuduh mula dipenjara daripada tarikh ditangkap iaitu pada 1 Julai lepas. Dalam sesi penjatuhan hukuman semalam, tertuduh Muhammad Syafiq Hossein juga didapati di bawah pengaruh dadah jenis metafetamin yang menyebabkan beliau bertindak ganas terhadap ibu kandungnya. Mahkamah juga menolak alasan ia merupakan serangan pertama tertuduh dan berjanji tidak akan mengulanginya lagi. Tertuduh didapati pernah merekodkan beberapa rekod jenayah bersabit pemilikan barang terlarang. Pada 30 Jun lalu, tertuduh telah mengugut membunuh ibunya dengan sebilah pisau di kediamannya Kampung Tambirat Asajaya sekitar pada pukul 2 petang kerana enggan memberikan wang sebelum laporan polis difailkan oleh bapa tertuduh. Setakat ini dahulu berita dari Sarawak untuk N5 petang ini. Untuk berita seterusnya, kembali bersama Nur Lela di Angkasa Puri. Silakan.